Rumah tani Pak. Bisa kalau. Sudah ke tangan Pak. Ini pernah patah ini dulu sikunya. Udah dioperasi apa ada kayak nggak tahu pas jatuh tahu apa cuma darah. Tarik nafas, lepas. Mantap lah. Miring badannya Pak. Apa? Badannya miring dulu. Miring Kanan ya, terserah. Ternyata lemas Pak ya. Kakinya gini Pak. Lemas Pak, santai mawon. Lemas Pak, lemas. Tarik nafas. Lepas. Lemas. Wow, mantap. Mantap ini Pak. Masalahnya itu. Bagaimana? Jadi saya pakai jurus kobra ini Pak. Kobra style. Kobra. Cari yang bermasalah, ya ini ketemu, diginin Pak. Tarik nafas, lepas, lemas Pak. Iya, ketemu kan. Ini masalah. Oh, duduk Pak. Mantap sih Pak. Sering pusing Pak? Enggak Enggak pusingnya enggak. Oke, enggak pusing Pak. Lemas Pak ya, santai tidur dulu Pak. Lemas. Lemas lagi Pak. Jangan taruh belakang telinga. Ini rapat nih Pak. Lemas bawah. Lemas Pak ya, lemas sampai. Tarik nafas panjang. Lepas. Habiskan nafas leher lemas. Ayo, aduh, iyo. Gimana Pak? Apanya? Lemas bawah. Direng lemas loh. Direng lemas loh. Kenapa nih? Seperti pakai aneh. Gini